Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi li sadri wa amri wa hlul 'uqdatam min lisani qawli. Alhamdulillah uh, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita dapat sambung perbincangan kita dalam tafsir pimpinan Ar-Rahman iaitu dalam surah Al-Hijr surah yang ke-15 juzuk yang ke-14 dalam kuliah yang lepas kita telah baca sehingga ayat uh, apa ni ayat 50 iaitu lah antaranya Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kepada kita tentang kesudahan orang-orang yang kafir dan juga kesudahan orang-orang yang beriman. Orang-orang kafir ini akan dimasukkan dalam azab iaitu di dalam neraka uh, tujuh tingkat neraka itu mengikut kadar kesalahan dan dosa masing-masing dan berada di dalam azab sehinggalah hari apa ni sehinggalah sampai bila-bila. Manakala orang yang beriman pula akan masuk dalam syurga yang juga mempunyai tujuh tingkat dengan kenikmatan yang tidak terhitung sehinggalah sampai bila-bila. Uh, malam ni kita sambung sekali sedikit lagi perbincangan dari ayat yang seterusnya iaitu ayat 51. Ayat 51 ni berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa nabihum an daifi ibrahim dan khabarkanlah kepada mereka perihal tetamu nabi ibrahim iaitu tu hayat kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya menceritakan kepada kaum dia tentang kisah tetamu nabi ibrahim iz dakhalu alaihi faqalu salama qala inna minkum wajilun Tetakala mereka masuk mendapatkannya, lalu memberi salam dengan berkata, Selamat sejahtera kepadamu. Dia berkata, sesungguhnya kami berasa takut kepada kamu. Iaitu Nabi Ibrahim berkata demikian. Bawah ni dia tulis, Nabi Ibrahim berkata demikian setelah dia membalas salam yang diucapkan kepadanya dan setelah dia melihat mereka tidak menjamuh makanan yang dihidangkan kepada kepada mereka. Sebagaimana yang tersebut pada ayat 70 surah Hud. Iaitu kalau kita ingat dalam surah Hud dulu diceritakan tentang kedatangan malaikat ini. <tuh> dalam bentuk manusia bertemu Nabi Ibrahim. Lalu Nabi Ibrahim hidai kepada mereka tu bi haniz. dengan apa ni anak lembu, anak lembu yang enak yang lazat. anak lembu anak, anak anak, lembu muda lagi. Jadi daging dia lembut ke apa semua. Tapi uh, tetamu dia ni tidak makan dan tidak minum. Jadi menyebabkan timbul perasaan takut dalam hati Nabi Ibrahim. Kerana kalau kita baca dalam buku, dia raya ada orang Arab. Ada orang Arab ni, bila orang mari rumah dia, dia akan akak makan ni. Akak minum ni. Dan kalau yang mari ni ada niat jahat. Musuh mari supaya cerita. Tapi orang ni ada niat tidak baik dengan tuan rumah. Biasanya dia tidak makan. Tetamu ni tak akan setuh. Makan ni tak akan setuh minum ni. Itu tanda dia ada niat tak molek. Jadi bila Nabi Ibrahim ni pada mereka awalnya, Nabi Ibrahim tak, tak, kenal mereka ni. Sebab mereka ni menjelmuh. Jadi bila dia akak makan ni, buat makan ni special anak lembu ni, eh? melekat tu tak jamu. Menyebabkan timbul perasaan takut dalam hati Nabi Ibrahim. Ha, Nabi Ibrahim sebab tu dia kata sini, Inna minkum wajilun. Sesungguhnya kami berasa takut kepada kamu. Ha, lalu melekat jawab, Qalula taujal inna nubashiruka bi'ulamin alim. Mereka menjawab, iaitu tetamu-tetamu tadi yang merupakan melekat, menjawab kepada Nabi Ibrahim, janganlah engkau takut. Sebenarnya kami hendak mengembirakanmu dengan berita bahawa engkau akan beroleh seorang anak lelaki yang bakal menjadi seorang yang berilmu. Jadi bila Nabi Ibrahim timbul pasal takut tu, uh, malaikat kata la taujal. Jangan mu takutlah wahai Ibrahim. Uh, kami ini sebenarnya malaikat. Mari ni nubasyyuruka membawa berita gembira bagi berapa? Untuk kamu akan mendapat seorang anak yang, uh, uh, yang berilmu pengetahuan. anak yang berilmu pengetahuan. Bawah ni dia tulis Anak ini ialah Ishak yang kemudiannya menjadi menjadi nabi. Ha, nabi Nabi Ishak bawa Nabi Ishak masa tu Nabi Ibrahim ini telah berumur dah. Ha, jadi dia mari bawa berita gembira terutama kepada isteri lah. Sebab isteri Nabi Ibrahim ini Sarah ni mandu. Masa tu termandulah dalam bahasanya tak beranak. Jadi doa agak nak boleh anak. Jadi bila Hajar mengandung, jadi timbul perasaan. Eh, dah macam kalau kita guna agak iri hatilah. lah ha, iri hati kepada uh, hajar ini. Maka lepas itulah Tuhan nak bui bengi ni, Tuhan mai royak. Ah uh, ini dia hak tua ni pun akan okay, akan okay, okay beranak juga. Uh, lalu Nabi Ibrahim menjawab, qala abash abashartumuni ala an ala ammasan yal kibaru fabima tubashirun. Nabi Ibrahim berkata, betulkah kamu mengembirakan aku dengan berita yang demikian? Padahal aku telah tua. Maka dengan jalan apakah kamu mengembirakan daku? mananya uh, dia tak skorlah ni uh, mengejutkan dalam keadaan umur sudah lanjut tiba-tiba mai rakyat nak boleh hanuk uh, jadi satu kejut teh uh, satu kejut teh dia bukan jadi gembira tapi macam kejut teh uh, kerana umur sudah-sudah <tuh>. tua lalu uh, mereka tu jawab Kalu basyarna kabil haqqi fala takum minal qanitin mereka menjawab kami menggembirakanmu dengan jalan yang sungguh benar oleh itu janganlah engkau menjadi dari orang-orang yang berputus asa. Maknanya bukan nak gora, bukan nak nak nak, nak, mengejek ataupun nak main. Tapi kata mereka aku mai royak ni berita betul. Ni ni daripada Allah uh, Subhanahu Subhanahu wa taala. Uh, kemudian disambung lagi ayat 50 ini itu qala wa man yaqnut uh, min rahmati Robbihi illa dallun. Nabi Ibrahim berkata, dan tiadalah sesiapa yang berputus asa dari rahmat Tuhannya melainkan orang-orang yang sesat. Di bawah ni dia tulis, yakni aku merasa hairan tentang berita yang demikian bukanlah kerana aku berputus asa dari rahmat Tuhanku. Tetapi aku merasa heran hanya tentang hal itu luar biasa. Maknanya luar biasa lah itu menyebabkan Nabi Ibrahim kata aku ni terkejut. Bukan kerana aku ni tidak caya dengan kuasa Tuhan. Merasa putus asa dengan Uh, apa ni rahmat Tuhan tapi kerana umur aku ni lanjut. Jadi bila Royak nak boleh anak ni satu kejutan yang besar kepada aku. Lalu seterusnya Nabi Ibrahim bertanya lagi qala fama khutubukum ayyuhal mursalun. Nabi Ibrahim bertanya pula apa hal kamu wahai utusan Tuhan. Ah bila dia tahu dah ni malaikat lalu dia tanyalah mari ni tujuan gapo? Apa, apa tujuan mari sini ni? muka malaikat ni biasa duduk di langit. Tempat dia ni biasanya di langit jarah turun ke bumi ni kecuali ada Jadi eh? Jadilah Nabi boleh tanya, apa urusseh kalau kita agak tujuan gapo mari ni, apa urusnya? Eh? siapa mari rumah aku ni, mari jumpa aku ni. Ah ha, itulah kalau kita guna bahasa kita. Lalu malaikat tu menjawab, qalu inna ursilna ila kaumim mujrimin. Mereka menjawab kami diutus kepada suatu kaum yang berdosa, yang berdosa untuk membinasakan mereka. Yaitu Selain daripada menyampaikan berita yang mengembirakan kamu, kami juga diutus untuk membinasakan suatu kaum yang berdosa, iaitu kaum Nabi Lut. Ha, Nabi Lut yang duduk di Sodom. Yang duduk di Sodom ataupun Sodom itu, anak saudara Nabi Ibrahim itu. Jadi mereka kata, kita ni, kami semua mari ni, pertama nak oyak berita, kamu ni akan dapat anak. Yang kedua, nak menghukum ha, kaum Nabi Lut yang melanggar agama yang mengamalkan homoseksual atau hubungan sejenis. Uh, kemudian dia jawab bila dia sebut ila qaumi mujrimin ila ila ala lutin inna lamunajjuhum ajmain. Melainkan keluarga Nabi Lut sesungguhnya kami akan menyelamatkan mereka sekalian. Iaitu malaikat ni mari nak menjatuhkan hukumnya memusnahkan kaum Lut kecuali ha, kecuali Nabi Lut sendiri dan keluarga dia. Ilam ra'atahu qaddarna innaha laminal ghabirin. Kecuali isterinya. Kami telah tentukan menurut keputusan Tuhan. Bahawa sesungguhnya ia dari golongan orang-orang yang tinggal menerima ke kebinasaan. Jadi dia yang awal kepada Nabi Rahim. Kami mari ini nak hukum umat Nabi Lut. Dan cuma kami akan selamatkan keluarga dia, Nabi Lut dan keluarga dia kecuali isterinya. Sebab isterinya ni kalau kita baca dalam-dalam dalam cerita tu, bila nak tubik daripada kapung tu, dia suruh saya nak tinggal. Muka keluarga dia. Keluarga dia berlaku. Jadi dia bimbel, -bim, mari perasa air lah. Mabih hacul, hacul bu musnah. Kawan keluarga aku. Jadi dia jalan, dia paling jalan paling akhirnya tak pergi. Ha, dia tak pergi, tak turut Nabi Lu. Ha, ini kita akan baca kemudian. Kemudian setelah pada selesai dengan Nabi Ibrahim ni, ayat 61 ni, malaikat ni pun bergerak menuju ke tempat Nabi Nabi Lut. Eh? Di sana siapa Nabi Lut? disebut dalam ayat yang bersatu. Falamma ja'a ala lutin. Falamma ja'a ala lutinil mursalun. Maka apabila melekat-melekat utusan itu datang kepada kaum Nabi Lut. Qala innakum qawmum mungkarun. Lalu Nabi Lut berkata sesungguhnya kamu sesuatu kaum yang tidak dikenali. Serta tidak diketahui baiknya kedatangan kamu. Jadi dia pun tak, tak kenal juga. Mereka melekat menjelmuk sebagai manusia biasa. Jadi Nabi Luke kata, Innakum kaumum Maknanya, kamu ni aku tak kenal. Tak aje jumpa sebelum pada ni. Ha, mari di rumah aku ni. Ha, tu masuk dia. Qalu uh, balji'na kabima kanu fihi tarun. Lalu mereka menjawab, uh, mereka menjawab, mereka menjawab. Iaitu mereka tadi dijawab, kedatangan kami bukan untuk mendukacitakan kamu. Bahkan kami datang kepadamu untuk membawa azab yang mereka ragu-ragu kebenarannya kalau kita tengok dalam tafsir tu antara sebab Nabi Luke ni terkejut ialah pertama dia tak kenal. Ha, dia tak kenal orang ni. Dan kemudian hak mari ni pula handsome, comel-comel. Ah comel, comel. Ha, comel kan? dia kalau kita kat eh gapo panggil. istilahnya handsome lah. Kalau istilah lain jambu. Eh ha, orang-orang muda-muda guna ni jambu. Jadi melekat ni, janguk handsome menyebabkan Nabi Luke ni timbul kebimbangan sebab dia tahu kaum dia ni suka samalah, sama sama jatuh. Ha, suka buat hubungan Jantina ni jatah sama jatah Jadi bila tengok mereka hari ni Dia tak kenal Merupa pula muka yang comel Maka timbul kebimbangan Dalam hati dia Lagu mana nak jadi ni Apabila kedatangan orang ni Diketahui oleh Puan-puan yang ada dalam kampung tu ha, Tuhan cerita dia lagi sebab tu Kemudian mereka ni kata Kita mari ni nak selesai urusan ni lah ha, Orang yang menetap agama kampung ni Wa'atainaka bil haqi wa'ina la sadikun juga membawa kepadamu perkara yang betul benar tentang kebinasaan mereka dan sesungguhnya kami adalah orang-orang yang benar kami orang benar lalu mereka raya oh, ah, ani tujuan kita ni ha, kita mari ni ani ha, tujuan tujuan ni ha, tujuan ni uh, untuk menurunkan hukuman ataupun membinasakan kaum kamu dan menyelamatkan kamu semua ni lalu mereka kata kepada nabi lut fa asri bi ahlika bi lail Wattabi adbarahum wa la yaltafit minkum ahadum wa mdu Oleh itu bawalah pergi keluargamu pada waktu malam serta ikutlah di belakang mereka dan janganlah seorang pun di antara kamu berpaling ke belakang. Serta pergilah terus ke arah yang diperintahkan kamu menujunya. Ha, jadi dia ayat oleh kerana hukum ini akan mari tak lama lagi. Kalau kita baca seterusnya, dia waktu subuh. Mereka ni sapa? Siari. Sapa siari. Jadi subuh kare tu kata malaikat pokok apa ni uh, azab Allah akan turun. Ha, ha bercano akan ha turun. Jadi malam ni sebelum subuh ni mu kena tubik daripada rumahmu daripada kampungmu dengan keluargamu gi jangan paling. Ha, jangan paling jangan berhenti. Terus ya jalan singgahlah lepas daripada kampung ni. Ha, biar lepas daripada kampung ni dan biar tubik daripada kampung ni sebelum subuh. Ha, sebelum subuh tu kalau kita baca dalam dalam tafsir tu dalam ayat-ayat lain pun dia sebut Uh, dia huk, uh, apa ni Tuhan ni akan turun pada waktu subuh waktu pagi masa tu orang okay, duk tengah tidur duk tengah sedak Yang eh, berehat ha, masa tu lah hukum Tuhan ni akan mari kemudian dia sebut wa qadaina ilaihi zalika zalikal amra anna zalikal amra anna dabiraha ulai maqtuum musbihin. dan kami wahikan kepadanya tentang kesudahan perkara itu iaitu mereka iaitu kaum nabi lut ni akan diminasakan pada waktu pagi Ha, subuh subuh ni pagi lah. Sehingga punah ranuh dan terputus keturunan keturunan mereka. Ah ha, jadi dia wayak. Dia wayak petai lagi pada Nabi Nuh. Pada Nabi Nuh malam ni siap sedia. Ha, lepas tu bawa keluar gom lah. Pada waktu malam ni tubik sebelum sebelum subuh. Jadi dalam keadaan lagu tu nu berita kedatangnya uh, orang-orang luar ni yang yang menyamar Mereka yang menyamar ni gegel lah dalam kapung. Moga orang, orang tengok kan okay? Orang tu tengok orang, -orang tengok akhir pakat kecil. Ada kata ada orang muda mari tu. Handsome gapo semua duduk rumah rumah Nabi Lut. Ha ni sebut waja ahlul madinati yastabshirun. Dan semasa kedatangan mereka datanglah penduduk bandar itu dengan bergembira. Ha gembiralah puak dia ni penduduk bandar Sodom ni sebab tengok orang jatuh comel. Comel ni lebih pada hok ada who ada di bandar di kampung tersebut. Ya? Yeah? jadi mari dalam keadaan gembira nak ambil nak ambil ni, melekat ni. Ha, jadi dia tak tahu melekat ni. Bila mari ni, kita baca dalam surah Hud juga dan beberapa surah lain. Jadi berlaku dialog. Ha, berlaku dialog dengan dengan Nabi Lut. Sini dia royak, Nabi Lut tanya. Bila dia minta dengan Nabi Lut nak ambil dia orang ni, Nabi Lut jawab, Qala inna ha'ulai daifi fala tafduhun. Nabi Lut berkata, sesungguhnya mereka ini tetamuku. Maka janganlah kamu memberi malu kepadaku. Ha, jadi Nabi Lut tak royak. Orang-orang ni melekat. Dia dia si rahsia. Cuma dia kata, orang ni tetamu aku. Walaupun mungkin ni, rupa comel, handsome pun, tapi dia tetamu aku. Jadi tolonglah jaga air muka aku ni. Jangan buat malu aku, mau ambik nak lepaskan nafsu syahwat. Ha, tu maksud dia. Ha, tu maksud dia sini. Inna ha'ulai fala falatafdohun. <tuhun> Janganlah kamu memberi malu kepada aku. Wattakullaha tukhzun. Takutlah kamu kepada Allah serta, jah, serta janganlah kamu menghinakan daku. Bawah ni dia tulis, yakni janganlah kamu melakukan sebarang perbuatan yang kurang sopan terhadap tetamuku kerana yang demikian bermakna kamu memberi malu kepada aku dan menghinakan aku. Ha, perihal kau lup ini telah diceritakan dengan lebih lanjut dalam ayat-ayat 80 hingga 84 surah Al-A'raf, 77 hingga 83 surah Hud. Akhirnya mereka telah dibinasakan oleh Allah Taala disebabkan perbuatan mereka yang yang keji. Ha, nah, jadi ini antara dialog. Dalam surah Hud tu panjang. Kalau kita ingat dulu kita baca uh, panjang uh, dialog tu. Daripada ayat 77 hingga 83. Uh, kemudian Nabi Lu kata lagi, Ko, apa ni? Kolu. Mereka menjawab, Awalam nan haka anil alami. Mereka menjawab, bukan kami telah melarangmu. Jangan menerima sebarang tetamu dari orang ramai. Atau memberi perlindungan kepada mereka. Nah, jadi dia jawab balik. Ha, oh, jawab balik. Apa yang mu terima tetamu dan mu lindungi tetamu kamu. Sedekah kita ayat tu. Jangan, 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 jangan terima. Qala haula ibanati in kuntum fa'ilin. Nabi Luq berkata di sini ada anak-anak perempuanku. Kalaulah kamu mahu melakukannya secara halal. Bawah ni dia tulis yakni sebagai seorang rasul, maka anak-anak perempuan dari umatnya juga dikira sebagai anaknya sendiri. Yang ni kalau kamu mahu berkahwinlah dengan mereka. Maksudnya bila Nabi Lut kata ni anak-anak perempuan aku. Maksudnya orang puan ada. Bapa yang mu bersungguh sangat. Duk cari sama ada lelaki. Ya, duk cari sama jatah. Sedihkan orang puan ni ramah. Dari kapung anak aku pun ada. Ya, orang lain pun ada. Ya kamu boleh kahwini secara halal. Dah boleh lepaskan ke. Tutup tes syahwat tu dengan cara yang dibenarkan oleh Allah SWT. Kerana hubungan seksual. Uh, secara apa ni homoseksual ni bercanggah dengan uh, tabii sebab tu dia panggil hubungan luar Luar tabii uh, bercanggah dengan nature sifat pertama ketetua tuhan tuhan tetudahlah laki dengan perempuan kemudian yang kedua kalau kita tengok tujuan perkahwinan ni ialah untuk memperoleh zuriat kalau kalau orang lelaki kahwin dengan orang lelaki macam mana nak, nak dapat zuriat nah, walaupun berlaku hubungan jantina tapi tidak akan dapat zuriat sebab lelaki tu secara biologinya secara fizikalnya tu dia buat dia tak boleh nak ngan tu ha, kalau nak ngan tu nak nak beranak kat mana ha, kalau kita katakan okay. kalau kata lah ngan tu sebagai contohnya tapi nak beranak kat mana jalan nak tu bagi anak tu tak ada orang apa sama orang apa lah gitu juga ha, sebab orang apa sama apa kalau katalah dia buat persetubuhan pun dia benih tu sama-sama sama-sama benih betina kalau kalau positif sama-sama positif. Kalau negatif sama-sama negatif. Dia tak akan jadi. Dia nak jadi anak ni kena ada positif negatif. Ada lelaki, ada perempuan, ada jate, ada ada betina. Kau ni Allah secara uh, apa ni? Uh, fitrah, secara fitrah. Sebab itulah dalam Islam tak boleh uh, uh, lelaki sama lelaki, perempuan sama perempuan ni suatu perbuatan yang amat hina kerana bercanggah dengan uh, nature, bercanggah dengan sifat semula jadi itu yang buat manusia dapat bercanggah dengan perintah Tuhan. Eh? Canggah dengan perintah Tuhan. Eh? Sebab tu saya sebut waktu saya forum baru ni saya sebut mana ada lembu jatah, cari lembu jatah. Mana ada lembu lembu tin cari sama lembu tin tu. pun kena pasangannya dia. Kot jatah, cari kot tin tu, kot tin cari kot jatah. sebab dia tahu pasangannya dia. Dia kena pasangannya dia tu. Tiba-tiba kita manusia ya Tuhan bagi akal, ya Tuhan bagi ilmu, ya Tuhan bagi kebijaksanaan. Eh? kita boleh melakukan benda yang bercanggah bercanggah dengan tabii bercanggah dengan hukum maka sebab itulah berat tak berat hukuman ni terus jatuh kepada luk ni di balik bombing ha lain tu tipu dengan, dengan ribut petir tipu dengan apa ni uh, pekik-kek dan sebagainya tapi orang ni tu hal balik bombing akak naik sama ha, macam saya sebut dulu kan. saya sebut dulu dalam kisah waktu kita baca surah huk tu Tuhai hukum umat Nabi Lut ni, ya Tuhai akak kapung tu. Akak kapung tu sebuti, dengan rumuh, dengan orang naik langit ni, siapa di langit, siapa, ada ulama tulis dalam tafsir tu, dia kata, tinggi tak tinggi tu akak tu, air kukuk pada waktu pagi tu, boleh dengar langit. Nah, suara air berkukuk tu, didengari oleh makhluk yang ada di langit. Nak no, ayat tingginya tu akak. Kapung tu sebuti akak naik langit, Tuhai balik gem-gembah. Gembah mono. Balik gembah. Sebab kita ambil pinggir, kita balik makuk. kau balik pinggir, rukum. Kita rukuk. Rukuk siapa? Tergelai raik dalam bombing. Tergelai raik dalam bombing. Jadi, supaya laut teh ni laut mati laut mati yang duduk di sepadan Jordan dengan dengan uh, Baitul Maqdis tu ha tergelar air ha air dia Tuhan tak siwi manusia masuk dalam tu Tuhan buat kanungnya garamnya terlalu tinggi sehingga orang tak boleh nyelah dalam laut mati ni kalau orang biasa pergi dia tahulah. Napo orang kuru, orang mu napo bung nyelep, pun timbu. Bung nyelep, nyelep sikit pun timbul selalu. Ha, sebab saya saya di segi pakar kita fikirnya Tuhan tak si bui orang lain boleh tengok dan boleh setuh Umat yang sudah dilaknat. Ha, ni hukumnya. Sebab itulah kita ni kena lawe LGBT ni tak boleh benarkan benda ni berkembang dan bertapuk dalam masyarakat kena pulihkan benda ni. Kalau ada orang terlibat benda, kita kena didik, kena betul dia ni supaya balik kepada uh, apa ni sifat asal yang tu yang Iaitu lelaki dengan perempuan, perempuan dengan dengan lelaki. Ha, ini ni, ni penting. Sebab itulah uh, LGBT ni suatu benda yang kita kena lawa. Kita tak boleh elok. Tak boleh biarkan benda. Dan tak boleh kata, ni biasa maknanya tak boleh. Tak betul kalau orang kata, ni biasa. Dan inilah termasuk dalam freedom, kebebasan yang kita tak boleh sikap mengaruk. Eh, benda tu mengarut, benda yang tak boleh dipertahankan. Eh, tak boleh dipertahankan. Okay? Jadi lepas tu dia kata, la umruk, la amruka. Bila dia sebut ni, aku ada anak puai, dah ada ramah orang puai, bapa pun tak kahwin dengan orang ni dengan cara yang betul. Lalu Nabi Nuh, apa ni, tu kata, la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Demi umurmu, wahai Muhammad, sesungguhnya mereka membuta tuli dalam kemabukan maksiat mereka. Ha, jadi tu buat gambaran ni, orang yang terlibat dalam homoseksual ni macam orang mabuk ya yeah, mabuk dale kesesatan dia sebab tu tak dengar kata tak gapo sumo jadi sebab ni tanggungjawab kita umat Islam supaya kita hadap benar ni bukan nak suwat uduh dia nak katok ke sedak tapi kita kena berbetulkan penyelewenge uh, sifat ni dalam masyarakat dan balik kepada apa yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala ha ni kita kena faham molek ni Uh, Kena-kena jelah jelas ni. Sebab lah ni antara ancaman umat hari ni ialah amalan LGBT ini lah. Jadi satu benda trend dalam dunia. Sehingga negara-negara barat nak pertahankan benda ni. Uh, nak pertahankan dan nak paksa kita orang Islam supaya mengiktiraf. Di barat ni sendiri ada gereja yang sudah membenarkan perkahwinan sejenis. Perkahwinan sejenis. Sudah dibenarkan. Boleh nikah. Dan ada gereja yang melatih paderinya daripada kalangan homoseksual. Orang homoseksual boleh jadi paderi, boleh jadi TMI, pernah. Ha, ini berlaku di barat. Boleh buat perkahwinan Salah seorang tokoh, seorang yang terkenal dalam dunia yang menjadi, uh, yang mengamalkan homoseksual, Elton John. Ha, Elton, Elton John, penyanyi orang putih terkenal. Di kurnia, okay, diberi gelaran Sir oleh Queen Elizabeth dulu. Ha, dia ni nikah sama jatuh. Bawa pergi ke apa ni, luar, jumpa di kedai di mana ni. Jadi amal-amal seperti inilah yang kita orang Islam kena ambil perhati eh dan pastikan supaya tidak merebok eh, dalam dalam masyarakat kita. Baik, balik pada cerita kita ni. Kemudian sini Tuhan kata demi umum wahai Muhammad sesungguhnya mereka membuta tuli. Tuhan serupah dengan omo Nabi Muhammad. Mana baki? Demi mu wahai Muhammad, puak-puak -pok ni ni mabuk dalam kesesatan. Dan ini kata ulama kata baca dalam tafsir, uh, ulama oyak nak oyak kehebatan peribadi Nabi sehingga Tuhaib bersumpah dengan dengan nabi la umruka demi umurmu demi kehidupanmu ha, demi hidupmu ah ha, orang ni sebenarnya jadi kata ulama Tuhaib tak pernah bersumpah dengan makhluk-makhluk yang lain ha, dengan nabi-nabi yang lain tapi hak ni Tuhaib bersumpah dengan la umru la umruka mana dengan umurmu dengan usiamu. Nabi Muhammad nak wayak tingginya kedudukan dan darajat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian seterusnya disebut fa akhazat humu sayhatu mushriqin. Akhirnya mereka yaitu kaum Nabi Lut dimusnah atau dibinasakan oleh letusan suara yang menggemparkan bumi ketika matahari terbit. Jadi gua akan naik itu bunyi bertepik di langit. Kalau kita baca dalam-dalam tafsir itu disebut bunyi tepik apa ni peket-kek. Pekik kek yang kuat di langit. Kapung tu pun puh, akak naik lalu. Dia akak naik. Lepas tu gum rembah. Dalam sekelip, sekelip mata saja, Sekelip mata. Faja'alna aliyaha safilaha wa amtorna alihim hijaratan min sijil. Maka kami jadikan negeri kaum lu itu iaitu Bandar Sodom. Tunggang, tunggang balik. Ya, tertimbuh segala yang ada di muka buminya. Dan kami hujani atasnya dengan batu dari tanah yang dibakar. Berak. Tuhi akak ni Gembah, wukuk-wukuk. Melayu-Kelantan kata wukuk. Kalau kita wukuk pinggir, wukuk makuk, wukuk puyuk. Berubuk. Wukuk ni tak cukup dengan wukuk. Tuhan kata, Wa'am torna alaihim hijaratan min sijil. Kami hujani atahnya dengan batu dari tanah yang dibakar. Tuhan beher dengan batu pula. Bukan setakat wukuk bombing. Tapi ni, gembah pula dengan batu. Bung, Batu-batu ni yang terbakar batu yang terbakar. Bawah ni dia tulis uh, kesimpulannya azab Allah yang telah menimpa kaum lu meliputi tiga jenis. Pertama dibinasakan dengan letusan suara yang dahsyat. Kedua menunggang balikkan negeri mereka sehingga tertimbus segala yang ada di atas muka bumi Dan ketiga dihujani dengan batu dari tanah yang dibakar sehingga punuh ranuh semuanya. Tiga betul hukumnya. Sebab kata ulama waktu na'akak tu melekat tepi daripada langit. Bila tepi tu selok habis matilah eh selok ni mati semua akak naik langit gembah lepas gembah rejal dengan batu pula tiga bentuk hukum ni ya Tuhan bui sekali kepada kaum yang yang dilanati oleh Allah Subhanahu wa taala ini Kalau tu semua ni Tuhan kata inna fi ayat 75 inna fi zalika la ayatin lil mutawassimin sesungguhnya balasan azab yang demikian itu mengandungi tanda-tanda bagi orang-orang yang kenalkan sesuatu serta memerhati dan memikirkannya. Jadi sebab tu kalau kita nak pergi melawak, laut mati ke apa-apa, bukan nak pergi suka-suka lah. Tengah orang pergi bersuka ria. Kita orang berimeh bila kita pergi, kita pergi dengan penuh keinsafan. Kita kena pergi lagu tu. Ini kadang-kadang kita pergi suka-suka ya. Suka-suka setakat ambil gambar ya, ya ya ya. Kita tidak ambil pengajaran. Sepatutnya tempat-tempat yang Tuhan turun bala ke apa ni, kita ambil pengajaran. Kita tengok sendiri, yang ni Tuhan buat. Kebesaran ya Allah SWT. Eh, apa ni, beratnya hukumnya Tuhan. Sehingga siapa hari ni, eh, duduk dengan kita tak boleh buat gambar satu. Ada setengah orang kata di laut mati ni, ada ketika-ketikanya. Ada setengah orang ya lah, saya pun tak pernah tengok. Tapi ada orang ada ketika-ketikanya, ketika dia tenang oleh laut tu, orang nampak macam bayar dalam air Patak tu nampak macam bayar bangun ni macam bayar apa ni rumah-rumah ada orang kata lagu tu lah ha, tapi masa kita gini kita pun duduk tepi ya ha, duduk tepi ni kita tidak, nak nampak belah mana sebenarnya dia bukan laut supaya laut kita ni tapi uh, dia macam tasik tapi kerana luah dipanggil laut luah tu seumpama laut Seumpama laut luah muka kapung sebuti bayar lah kapung sebuti sebuti kapung tu hekak wukuk tegelai dalam tanah dipenuhi oleh air di atas. Jadi rasa-rasanya tujuh itu yang buat kandung yang tinggi siapa yang tak boleh menyele, Tak siapa yang turun. Tak siapa manusia ni turun menyelai ke bawah. Ha, mungkin kerana uh, bencana yang tuhe buat tu terlalu dahsyat sehingga tuhe tak siwi kita pada hari ini uh, gistuh turun lepas bawah. Itu uh, kita, kita jahat-jahat ke gitulah. Kemudian seterusnya disebut dalam ayat 70 ni wa innaha labisabilim mukim. Dan sesungguhnya negeri kaum Lut yang telah dibinasakan itu terletak di jalan yang tetap dilalui orang. Jadi letak kampung dia ni memang orang lalu mudah. Lalu ni bukan kita pergi tepi jalan. Laut mati ni tepi jalan. Dari perjalanan ni daripada kita daripada aman. Kalau kita nak pergi lah ke kawasan Israel Yang ditakluki oleh Israel tu. Memang tepi jalan betul. Ha, dan kalau kita duduk di galik ni ni tepi-tepi laut mati ni. Lek sana tu. Baik tu Ah, ha, al sana tu Baitul Maqdis. Tengah-tengah tu dia sempadan antara Jordan dengan Israel. Tengah-tengah laut tu. Ha, jadi sekali-sekala kapal peronda Israel itu lalu kat tu. lalu kat tu. Ha, tu. Dia dia jaga takut orang jemerah. Orang jemerah gi gi ke Baitul Maqdis. Ah, ha, itu disebut. Jadi itu yang sebut ni labi sabil mungkin kata ulama ialah duduk tepi jalan. Mudah untuk di lori bahasa betul Bang, accessible mudah di, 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 apa didatangi, boleh nak pergi. Jadi lah ni pun memang penduduk dia tu mudah nak pergi tapi jalan lalu bila-bila boleh berhenti. Inna fi zalika la Sesungguhnya keadaan yang demikian Menganungi satu tanda yang memberi kesedaran kepada orang-orang yang beriman. semua ni tahu tanda untuk orang beriman. Wa in kana ashabul aikati la zalimin. Ha ni dia gerak. Pergi kepada kisah lain pula. Wa na ashabul aikati la zalimin. Dan sebenarnya penduduk kapun Aikah itu adalah orang-orang yang berlaku zalim. Aikah ni ialah sebuah kampung di negeri Madian yang berjiran dengan negeri kaum Lut. Dan penduduk Aikah itu ialah sebahagian dari umat Nabi Shu'aim alaihi salam. Mulai ayat ini diceritakan pula hal mereka dan balasan yang telah menimpa mereka. Jadi bergerak daripada Sodom ini, daripada kaum Nabi Lut kepada kaum Sebaru iaitu kisah Nabi nabi syuaib wa inna wa in kana ashabul aika ha, penduduk apa ni uh, apa ni kaum syuaib ni duduk di satu kampung yang dipanggil aika nama kampung ni aika Fantaqamna minhum wa innahuma labi imamin mubin maka kami membalas kezaliman mereka itu dengan azab yang membinasakan dan sesungguhnya kedua-duanya itu terletak di jalan yang terang yang masih dilalui orang yang masih dilalui orang bawah ni dia tulis uh, apa tu yakni tempat kaum Nabi Shu'aib dan tempat kaum Nabi Lut mana kampung tu dekat-dekat ha, tepi jalan perjalanan ni yang, yang, yang sama saja mudah untuk di di apa ni diratangi ataupun dikunjungi ha, dikunjungi uh, dan kalau kita baca dalam, dalam tafsir tu sini dia sebut dua ayat ya tapi dalam tafsir tu dalam surah-surah yang lain kaum Nabi Syuaib ni uh, juga menentang Nabi dengan Rasul dan antaranya ialah mereka ni apa ni menipu uh, timbengnya dan suka teh. Ha, kaum Nabi Syuaib ni kaum orang-orang berdagang, orang menego. orang menego. Jadi bila menego dia tipu a uh, suka teh dan dan timbangnya tu. Dia timbang kalau jual kat orang dia timbang tak cukup. Kalau dia beli kat orang dia timbang lebih. Ya, okay. apa sekati ada 16 tahir kan? Eh. Contohnya sekati 16 tahir. Jadi bila dia jual kat orang tak cukup ni belah tahir. Mungkin empat belah tahir, ha, dia terus kati dah. Tapi bila dia beli orang, okay, lebih pada ni belah. Dia ambil tujuh belah, kalau apa belah. Ha, jadi dia kira sekati. Jadi utul dia semua. Kok mana pun utul dia. Jadi menipu uh, Timbengnya. dan juga sukatan. Itu antara kejahatan yang menonjol. Kaum kaum Nabi Nabi Shu'aib ini. Ha, kaum Nabi Syu'aib. Jadi sini kalau kita tengok daripada cerita Nabi Syu'aib. Sebab saya rasa saya kena pandangnya juga. Banyak kita bila baca kisah Nabi Musa. Alaihissalam bila Nabi Musa bawa diri tu daripada Mesir, uh, dia kata dia ni berkahwin dengan anak Nabi Shu'aib. Nabi Shu'aib di Madian. Sebenarnya kalau kita baca dalam dalam sejarah, kalau kita pelaga antara Nabi Shu'aib dengan Nabi Musa ni, zaman lain-lain. Nabi Shu'aib ni hidup pada zaman lain. Zaman awal lagi. Nabi Musa ni mari zaman ke dia. Jadi macam mana dia Nabi Musa ni boleh bertemu dengan Nabi Shu'aib dan berkahwin dengan anak Nabi Shu'aib. Nah, tapi banyak dalam dalam buku dalam tulisan dia katakan okay, ah uh, insya hidup sezami sedangkan kalau kita baca dalam tafsir sendiri dan kalau kita baca dalam sejarah kajian yang dibuat zamin ni zamin yang berbeza secara krono kronologinya kalau kita guna istilah dalam pengajian sejarah secara kronologinya Nabi Musa dengan Nabi Shua'i ni hidup pada zamin yang berbeza zamin belain jadi dia tidak akan bertemu Ha, dia, dia akan bertemu. Jadi saya sebut ni sebab berdasarkan apa yang saya baca lah. Ha, sebab banyak setengah-setengah buku tu bila kita baca dia nikah dengan anak Nabi Nabi, Nabi Shu'aib. Sebenarnya zamir tu zamir lain. Ha, zamir lain. Mungkin Shu'aib juga tapi Shu'aib yang lain bukan Shu'aib ni yang Ashabul Aikah ni. Boleh jadilah. Ha, boleh jadi. Baik. Balik pada seterusnya kita kata walaqad dia pergi cerita lain pula. Walaqad kazzaba kazzaba Ashabul Hijir Al-Mursalin. Dan demi sesungguhnya penduduk Al-Hijir telah mendustakan Rasul-Rasul. Ini baru mari Al-Hijir. Yang menjadi nama kepada surah ni. Al-Hijir. Bawah ni dia tulis Al-Hijir ialah nama sebuah tempat. Di antara Hijaz dengan Syam. Dan penduduk tempat itu ialah kaum Samud. Umat Nabi Soleh AS. Berhubung dengan peristiwa inilah surah ini. Ini dinamakan surah Al-Hijir. Al-Hijr ni penduduk ataupun kaum Nabi uh, Nabi Soleh uh, antara apa ni antara uh, Hijaz dengan Syam. Ya, kita baca dulu kisah Nabi Nabi Soleh itu Al-Hijr ni uh, asalnya setengah kata batu sebab kawasan itu kawasan bukit bergunung dan umat Nabi Soleh ni dia membina rumah-rumah kediamannya di dalam bukit di dalam batu. Dia apa ni? Dia pahak-pahak pak jadi bilik jadi apa semua hebat. Hebat tu. Ha, al hijr Eh? Jadi Wak Mahi pula cerita al hijr Demi sesungguhnya penduduk al hijr ini telah mendustakan Rasul-Rasul. Wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin. Dan kami telah berikan kepada mereka tanda-tanda yang membuktikan kebenaran agama dan Rasul kami. Dalam pada itu mereka terus juga berpaling mengengkarinya. Jadi tu hai, Bui dah tunjuk kebenaran Nabi Soleh iaitulah untuk. Kalau kita baca lagi kisah Nabi Saleh ni mukjizatnya ialah unta. Dan unta ni tubik daripada batu. Bukan beranak biasa dah unta Nabi Saleh ni. Kau tu yang hebat tu. Tubik daripada batu, daripada bukit. Kalau kita kata daripada bukit, Dalam Dari bukit tu tiba-tiba tubik. Seekor unta yang besar, lebih besar daripada unta-unta yang ada pada waktu itu. Ha ni nak tunjuk mukjizat. Mukjizat Nabi Saleh. Jadi unta ni bila dia minum air telaga tu kering. Kali dia minum seronok tu, habis air telago. Sebab tu masa tu Nabi Soleh buat macam perjanji eh, dengan kaum dia ni, aku ah, nak gili hari. Hari ni untuk aku minum air. Esok pokok-pokok boleh guna. Jadi selesai hari, selesai hari. Sebab bila untuk ni minum, kering. Air telago tu kering. Oleh orang tak boleh guna. Kena tunggu esok pula baru air tu penuh semula dan boleh digunakan okay, oleh penduduk-penduduk yang ada pada waktu itu. Ha, nah, tu nak no, ayat. Itu dikatakan okay, apa ni? Tuhan kata, Uh, apa ni wa atainahum ayatina kami kun, tunjukkan ataupun kami kurniakan kepada mereka ni tanda-tanda kebesaran kami iaitulah dalail kasani lah unta yang besar dan hebat tersebut wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin buyutan aminin ayat 82 dan mereka iaitu lah uh, kaum uh, ataupun penduduk al-hijr tadi memahak sebahagian dari gunung ganang sebagai tempat tinggal dengan keadaan aman dari suatu bahaya. Pasal uh, dia kaum 'a dengan kaum samud ni, iaitu kaum 'a ni kaum Nabi Hud dengan Nabi Soleh ni dia tubuh dia besar. Kalau kita baca dalam tafsir tu jenis tubuh besar tinggi, lebih pada kita lo ni. Jadi sebab tu dia mampu apa ni? Pahak. Bukit Pahak batu gunung tu untuk buat kediaman dia. Lo ni pun kata ada manusia kita kecil dan kita tengok eh contoh kalau pergi Depoh tu kan ada tokong duduk di, di Ipoh tu dekat dekat orang duk jual apa ni lima lima banyak tu lima orang panggil lima tambo lima tambo tu oh, uh, lima tu memang di belakang tu ada gunung ada bukit kan di bukit tu dia ada orang buat tokong duk situ duk dalam bukit ha, duk dalam bukit lepas tu ada bilik-bilik yang orang boleh tidur boleh sebagainya ha, jadi nak no royak kemampuan manusia ni dalam kat zaman kita hari ni ni zaman Nabi Soleh ni manusia besar lagi. Lebih besar, lebih hebat, lebih gagah daripada kita pada hari ni. Jadi sebab itulah kemampuan dia tu tu hebat. siapa boleh boleh tebuk. Boleh pahak gunung untuk dijadikan kediaman. Eh, untuk jadikan kediaman. Fa akhazat humusaihatu musbihin. Meskipun demikian, mereka diminasakan juga oleh letusan suara yang menggemparkan bumi pada waktu pagi. Dalam tak lagu tu boleh boleh buat rumah dalam gunung pun Tuhan musnah juga dengan satu paket ke daripada langit dah rutuh habis. Bagi bina air bina air bangun yang dia buat ni uh, apa ni rutuh belako, rutuh belako tu. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun dan maka apa yang mereka telah usahakan itu tidaklah dapat menolong mereka sedikit pun. Maknanya kemampuan dia uh, teknologi dia pada waktu tu yang boleh memahak dan membuat kediaman daripada di dalam gunung ganai itu pun tidak dapat menyelamatkan dia daripada azab Allah. Bila tu Hanok no, melekat tepi ya. Hong oh, tepi sekali botoh habis. Sehingga mereka ni mati bergelimpangan. Kalau kita baca dalam ayat surah lain tu mati bergelimpangan di dalam kediaman kediaman mereka. Bila utuh, bila utuh tenis habis. Dengan batu dengan begapo semua tu mati dengan lagu tu ya. Ha ni dalam keadaan hebat teknologi masa tu pun Tuhan dan ada siapa hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala tak ada kuasa dan tak ada kemampuan kita manusia untuk menahir hukumnya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi itulah kisah-kisah tentang Nabi dan Rasul. Kemudian seterusnya, masuk ayat seterusnya nanti dia isu lain pula. Tadi habis dah. Kisah Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Soleh, Nabi Shu'aib. Jadi orang ni mari uh, isu lain. Ayat 85 ni isu lain iaitu Allah subhanahu wa ta'ala menarik pandangan kita kepada kebesaran dan ciptaan Allah SWT. taala. Tuhan kata wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna saata laatiyatun fas fasfahis safhal jamil. Dan ingatlah tiadalah kami mencipta langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya itu melainkan dengan cara yang sungguh layak dan berhikmah. Dan sesungguhnya hari kiamat itu tetap akan datang oleh itu, biarkanlah gulungan kafir yang mendustakan kamu itu, Wahai Muhammad, Setelayanlah mereka dengan cara yang elok. Ha, jadi, Tuhan Raya, aku ciptakan langit dengan bumi ini, semua ini dengan penuh kebenaran, dengan penuh kebijaksanaan. Ha, semua itu tidak main-main. Dan, Tuhan Raya, akhirnya bumi, langit, langit, bumi ini akan musnah. Dengan apa? Dengan kedatangan kiamat. As-sa'ah. Ha, As-sa'ah ini waktu ataupun tempoh masa. Jadi akhir mari kiamat ni pada waktu tu langit dengan bumi hancur lebur semua sekali. Maka sebab tu Tuhan kata lah. orang yang tak sibuk ni, hok duk lawan mu, duk nganyi, duk gapo ni luklah ke dia. Ha, tak usah duduk tu area sangat. Sebab hukuman tu hai duk tunggu berlaku. Ha, jadi ni apa ni pandu ya kepada kita juga lah sebab itulah kita jangan rasa speak dada, kita jangan rasa lemuh, jangan kata putus asa dengan orang yang tidak suka kepada perjuangan Islam orang yang tak boleh terima kebenaran agama. Kita tak usah rasa apa-apa. Tugas kita hanya menyampaikan. Beroyak kepada orang, orang yang nak terima atau tak terima itu bukan kerja kita. Jangan jangan kita rasa putus asa, rasa kecewa sebab tu orang yang terlibat dalam dakwah ni, eh dalam kerja-kerja agama ni dia tak tak perlu putus asa. Orang yang terima, alhamdulillah. Orang yang tak terima, nak buat gano? Ah, ha, nak buat gano? Kalau kita berjuang Islamlah. Berjuang Islam ni kalau benar, alhamdulillah, orang sokong, orang buin kepada kita benar politik Islam ni. Boleh jadi kajian, boleh mengatakan Alhamdulillah. Tapi kalau tak boleh, nak kata ke mana? Kita buayak dengan baik dah, kita terai dengan molek, kita berujuk dengan rasional, eh, dengan dengan fakta. Orang tak boleh terima juga, orang tak boleh sokong juga. Maka kita nak kata ke mana? Bukan kerja kita lah, kita suruh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Cuma kalau ada balo ke apa, kita minta berlindung. kalau salah tu, tu balo ke bencana kepada orang menetap Islam ni, orang yang melanggar agama ni kita minta dijauhkan daripada kita supaya kita ni tidak apa ni tidak terkena bencana dan bala yang diturunkan. Hak tu hak paling penting untuk kita ingat. Jadi hak nilah benda yang kita belajar daripada kisah Nabi ni. bawah ni dia tulis setelah Allah Taala menceritakan bagaimana kaum-kaum yang mendustakan rasul-rasul mereka pada masa yang lalu telah dibinasakan Maka dalam ayat ini dan ayat yang berikutnya Allah Taala memberi semangat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya dia jangan menghiraukan perbuatan kaum kafir yang menentang Islam. Serta hendaklah dia bersabar kerana musuh-musuh Islam akan tewas di dunia ini dan akan menerima balasan yang buruk pada hari akhirat. Orang yang menentang Islam ni satu masa akan musnah. Kalau tak tak kalah dengan kita pun kalah dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh jadi بنne seatah dunia ah ha, men atas dunia tapi musnah kalau kita ambil mudah ya tamadun barat pada hari ini sedang ke diri mereka sendiri tamadun kebenaran yang ada di barat yang suatu masa dulu orang amat kagum orang amat terpesona tapi sebenarnya tamadun kebenaran yang ada di barat ini kalau kita baca betul-betul kita tengok betul-betul mereka sedang memusnah ke diri mereka sendiri ah ha, law berlaku global warming kepanasan global sebab apa sebab ha eh? sebab apa sebab pembangunan dan kemajuan kebenaran Lepas tu mereka mencipta senjata nuklear akhirnya dia akan musnah sama sendiri dengan senjata ni dia akan musnah sama sendiri perang ke lebur. jadi semua ni mari daripada tangis manusia sendiri teknologi kemajuan manusia ni menjadi pemusnah kepada manusia tu sendiri ha satu-satu kita kena paham molek sebab kalau kita baca molek tamat apa sebab tu tambah barak ni, dia semakin jatuh. Semakin jatuh, semakin jatuh. Orang, -orang putih kata, berada on apa ni, declining. Decline ataupun, apa, sedang menghadapi decadence. Keruntuh di dia sendiri. Runtuh di segi manusia, runtuh di segi rohani. Tambah barak ni betul-betul super patung. Yang tak ada isi, super robot. Ha, robot ni yang tak ada isi, tak ada ruh. Geruk hebat kau semua tengok transformer tu. Tapi tak ada ruh. Dia tak ada sifat tak ada aspek rohani dalam diri. Jadi tamadud barat ni memang hebat. Dari segi teknologinya, eh, dari segi kebenarannya memang hebat. Kita kagum. Tapi kosong. Kosong. Orang barat ni kaya, seni tapi tak ada tak ada jiwa. Tak ada jiwa. Sifat dia sebagai manusia tu hilang, Ah Jadi sebab itulah kita jangan ter ter apa ni terpesona ter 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 sangat dengan tamadud barat ni kita tengok kita belajar belajar daripada kesilapan dia sebab tu bila kita nak bina tamadun kita membina tamadun asas atas asas agama kita hari ni terpesona dengan barat kita nak tiru belaka orang barat buat sebab kita ingat itulah nilai kemajuan dan nilai kejayaan sebenarnya tidak kita orang berime ni kita kena ada uh, kacamata kita sendiri kena ada orang putih kata kata perimeter ataupun uh, apa ni uh, perimeter lah ataupun ada KPI kita sendiri Hari ni banyak kita usulia, kita nak nilai kita ni dari sudut barat. Kita ambil kayu ukur barat, kita nak letak atas kita. Lepas oh, tu jadi masalah semua. Sebab pembangunan di barat, tamadu di barat ni tamadu kebenar eh. Dia bukan tamadu manusia, dia tamadu kebenar eh. Kita ni membina tamadun manusia. Iaitu gabungnya antara akal, antara spiritual, antara fizikal. Dia gabung sekali jadi comel. Kita orang-orang ni, dia panggil human being ni, Human being ni pasal kita ada akal dengan kita. Kita ada ruh dengan kita. Kita ada fizikal dengan kita. Kalau tu yang jadi human being boleh. Tapi kalau kita turut barat, dia ambil aspek fizikal. Dia tak ada ruh. Tak ada aspek spiritual. Itu jadi masalah besar di barat. Ha, <laughs> tu. Sebab tu kalau kita baca dalam tulis tak sepatutnya kita mencipta bom atom. Tapi orang barat mencipta bom atom. Mencipta bom nuklear. Akhirnya mereka akan memusnahkan diri mereka sendiri. Lepas ni duduk badi taha tu dengan Rusia, dengan apa, tak tak si badi lepah. Tapi masing-masing buat. Buat alat senjata yang pelik-pelik, yang canggih. Amerika tu sampai mencipta Star Wars. Star Wars yang dijadikan filem tu filem. Tapi dia ada satu-satu jenis senjata masa presiden mana tu dia ada projek, dia panggil projek Star Wars. Dia mencipta senjata moden untuk menghadapi musuhnya terutama Rusia. Ha, terutama pada zaman perang era dingin. Masa tu dia panggil perang Uh, era dingin cold war cold war pada waktu jadi ini nak oyak jadi sebab kita orang okay, Islam ni kena ada perspektif kita kena ada asas penilaian kita sendiri dan kita membentuk uh, pembangunan dan kemajuan dengan acuan kita acuan kita ha, kita ni sebab tu kita tengok contohnya kita tengok kan okay, orang okay, kelantan ni uh, mundu mundu tu sebab kita banding secara fizikal kita membandingkan Kelantan ni dengan negeri yang lain secara fizikal. Memanglah ketinggalan. Secara fizikalnya, tamadu kebendaannya ketinggalan. Tapi di Kelantan ini hidup sifat kemanusiaan itu hidup. Nah, secara rohaninya, orang berpergi teguh dengan agama. Walaupun ada tak juruh pun, tapi majoritinya mengamalkan agama. Orang hidup dengan amal agama. Dan inilah nilai kemanusiaan yang tinggi. Sebab itulah kalau tengok, kalau kita ni kecek panjang sikit saya, Bapak Tamadu ni. Kalau kita pergi sikit, sebab itu dalam hadis Nabi sebut, zaman yang terbaik Era yang terbaik zaman aku nama kata. Khairul qurun qarni. Zaman yang terbaik itu zaman aku kata Nabi. Summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum. Kemudian lepas pada aku tu. Ya ulama terjemah 300 tahun yang pertama. Iaitu zaman Nabi dengan sahabat 100 tahun. Kemudian mari zaman tabi'i 100 tahun. Satu generasi. Lepas tu mari zaman tabi' at-tabi'in. Satu generasi yang lain. Jadi tiga generasi yang secara umumnya ialah 300 tahun. The best generation dalam Islam ni terbaik 300 tahun yang pertama. Dalam tempoh 300 tahun yang pertama ni, terutama pada zaman Nabi, tak ada pembangunan kebenaran. Negara Islam Madinah yang diasah oleh Nabi ni tak ada bangunan. Ni. Tak ada infrastruktur yang hebat seperti kita. Tak ada parit, tak ada loket, tak ada air paik, tak ada gapa masa waktu. Tapi dia anggap sebagai Nabi kata khairul kurun. Zaman yang terbaik, eh, dekat yang terbaik, Abad yang terbaik ialah zaman aku. Sedangkan zaman Nabi ni tengok masjid pun bombo lepas taman. Latarnya pasir ya. Siapa orang Arab Badui kecil dalam masjid. Atas pasir nak ayat pasir ya. Tapi Nabi sebut khairul qurun. Kenapa? Karena Nabi melihat dari sudut agama. Melihat daripada sudut rohani. Itulah cara kita guys. Dia menilai kemajuan dan juga pembangunan. Tapi kerana kita terpengaruh dengan barat, akhirnya pandangan kita, perspektif kita lari. Kita ukur dengan bangunan income per kapita, kita ukur dengan gross national product, kita ukur dengan KDNK, kita ukur dengan apa ni standard of living, apa ni purchasing power. Jadi semua benda-benda ni, benda yang bersifat kebenaran. Orang okay, jadi penuh, kita tak apa sebab tu orang anggap Jepun maju. Tapi kalau kita pergi Jepun nilai kemanusiaan tak hampir tak ada di Jepun. Kita pergi di barat di Eropah nilai kemanusiaan tak ada. Orang okay, tak jadi orang. Okay. Orang okay, tak jadi orang. Okay. Jadi kita kena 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 jaga. Bukan saya kata tak perlu kita buat jalan raya, tak perlu ada kemudahan kemudahan infra tidak, tapi kena imbang antara pembangunan fizikal dengan pembangunan spiritual. Biar naik sekali. Kalau tidak lah, manusia akan memusnahkan dirinya dengan kebenaran. Sebab ini lah ni banyak ke teknologi macam gadget ke apa semua, teknologi IT ke apa ni. Kalau kita tak tak jaga, kita akan punah dengan gitu ya. Punah dengan gitu. Mari TikTok, habis hore apa kata tudung tak kata tudung. Apa ni buat TikTok? Buat TikTok pula bercanggah ramo dengan berjoget dengan gapo dia apa kata tudung molek. Tapi duk bergedik, duk gapo tak bergeruk habis hak duk tubuh dalam TikTok. Dan semua dunia ni boleh baca, boleh tengok gambar dia. Tak ada sifat malu. Itu lah ya, salah guna datang. Salah guna. Betul Patut kena ada rasa malu. nak malu ni lah nilai Islam. Tapi hari ni ramai orang Islam yang pakai tudung, pakai baju Melayu, tapi, tapi tidak ada perasaan yang malu. Ha. Buat TikTok, buat gapa pelik-pelik. Dalam Instagram, lalu gapa pelik. Dia pakai tudung, pakai apa? Tak ada malu. Bila tak ada malu, tak ada ugamu. Sebab al-hayau minal iman. Nah, dia sebut dalam hadis. Al-hayau minal iman. Dan ada sebut dalam itu. Al-hayau syukbatul minal iman. Sifat malu ni sebahagian daripada tanda iman kita. Bila kita hilang malu, kita sebenarnya kehilangan iman. Iman itu menjadikan kita malu. Malu orang tengok aurat. Malu orang tengok perangan kita. Malu orang tengok pribadi uduh kita. Kita patut kena susuk bagai-bagai buruk ni kena susuk. Walaupun kita boleh jadi tak juru sungguh tapi jangan biar orang tahu. Tapi hari ni kita mendedahkan kepada orang benda yang buruk pada diri kita. Orang tak tahu. Tapi kita main main TikTok. Kita masuk dalam Instagram. Kita pakai tudung. <tuh -tuh> kita pakai baju kurung molek. Tapi kita berlakon hak pelik-pelik. Jadi akhir keburukan kita diketahui oleh dunia. Kita mendedahkan keburukan kita sendiri kerana kita tidak ada perasaan malu. Ha, ini masalah kita hari ini. Tapi jadi ngepek lah pula kalau saya kajak. Tapi inilah hak kita hadapi hari ni. Orang -orang anak orang-orang Islam terutama anak-anak muda kehilangan sifat malu. Kehilangan sifat malu. Dah hilang jati diri. Ha, hilang jati diri. Jadi sebab itulah kita kena betul balik. Ha, eh, betul balik benda-benda ni dalam hidup kita terutama generasi muda. Eh, keburukan kita jangan kita dedah kepada orang. Ni kita rasa bangga dengan keburukan kita. Kita dedah. Orang tak tahu kita Kita tunjuk. Orang tak tahu kita Kita tunjuk. Ha. Orang tak tahu kita duduk-duduk pakai luar pendek ke pakai kereta Tapi kita tunjuk dalam TikTok. Kita tunjuk dalam Instagram. Kita tunjuk dalam Facebook kita. Ha, ini masalah yang berlaku pada pada hari ini. Jadi kita pakai betul lah. Eh, betul supaya tidak turun hukum Tuhan kepada kita dalam betul azab. Kalau turun ni, nyanyulah kita berlaku. Semua akan terkena. Tak lepas daripada azab Allah. Cuma saya esok tu hai mengikut uh, hati dan masing-masing. Tapi bila turun balo, habis kena banjir mari banjir tok lebat tok jahil kena orang aling orang jahil kena orang ju tok ju kena berlaku ha sepuh mari banjir besar 2014 kena berlaku masjid pun kena eh tempat tok orang tok tok ju pun kena orang mau semaya pun kena orang tak semaya pun kena orang hak baik pun kena hak tak baik pun kena sebab bala Tuhan ni dia umum bila mari cuma kata hadis lah kalau salah mati pun esok dibakit atas niat dan email masing-masing tapi kena bala dah lah dunia. Jadi antara cara nak ke bala ni ialah dengan kita menjauhi dosa. Mengelakkan daripada dosa itu antara cara menjauhi bala Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab kita duduk kecek tetap hukum-hukum Tuhan ni kepada umat-umat yang terdahulu. Dan akhirnya Tuhan kata sebelum kita berhenti Inna rabbaka huwal khalaqul alim Sesungguhnya Tuhanmu dialah yang menciptakan sekalian makhluk lagi yang amat mengetahui akan hal mereka. Lepas tu yang cerita tentang langit bumi, eh, hari akhirat, tu yang kata, dialah yang maha mencipta. Segala yang ada atas dunia, hak tu ya, buat berlaku. Termasuklah kita terutamanya sebagai makhluk yang paling utama. Cipta eh, ya, tu ya, yang paling utama manusia. Kedudukan kita lebih mulia daripada melekat lagi. Kalau kita ikut ugamu. Tapi kita akan jadi lebih hina daripada binatang kalau kita langgar ugamu. Ha, tu beza dia. Kalau kita duduk dengan agama bertakwa, melekat pun duduk kepada kita. Tapi kalau kita tak juru jahat, lebih hina daripada binatang ataupun haiwan ternakan. Lebih hina lagi. Lebih hina pada lembu kubah, lebih hina pada kambing, uh, kambing Berat Ha, jadi waktu itu paling betul. Jadi itulah saya nak sebut pada malam ini. InsyaAllah kita akan sambung dengan ayat 87 dari kuliah yang akan datang. Mudah-mudahan boleh memberi manfaat. أقول قولي هذا وأستغفر الله عن لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا اغفر لنا زنوبنا وإشرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا والإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا زدنا علما. ربنا هب لنا حكما والهكنا بالصالحين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله